Assalamualaikum, welcome back to Zaf Channel guys. Kembali lagi kita dalam malam puaka. Apa khabar semua geng-geng puaka? Zaf harap korang berada dalam keadaan sihat dan ceria-ceria selalu. Yang mana baru lagi jumpa Zaf Channel, Zaf nak ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kalau korang sudi, apa salahnya? Korang tekan button subscribe dan juga bell notification supaya setiap kali Zaf upload video baru, korang akan dapat tahu guys. Okey, pada malam ni kita nak santai-santai je. Kiriman email yang dikirimkan oleh Pakcik Zainuddin. Pakcik Zainuddin ni, dia tinggal kat Lenggong Perak ataupun lebih spesifik, kampung Pakcik Zainuddin terletak di Kampung Batu Puteri. Ada tak orang, warga daripada Perak, senang cerita ada tak yang berasal daripada Lenggong Perak yang tahu dekat mana Kampung Batu Puteri ni? Korang boleh komen dekat bawah. So, Zaf harap korang terhibur. Oh, sebelum terlupa, kepada geng puaka yang baru lagi jumpa Zaf Channel, selamat datang. Dan kalau korang sudi, korang boleh tekan bell notification dan juga button subscribe. Zaf rasa Zaf dah cakap dah tadi kan? Ulang dua kali pula malam ni. Dan tak nak lengah masa dah. Let's go. Kita layan intro dulu guys. Yeah. Jadi pada malam ni Zaf nak bercerita, bercerita pun boleh lah. Zaf nak berkongsi dengan korang kisah yang dikirimkan oleh Pak Cik Zainuddin kita ataupun Pak Cik Din lah. Senang kan, lebih mesra. So Pak Cik Din ni dia memang dah lama dah tinggal di Lenggong Perak. Dia tinggal bersama isteri dia dan mereka tidak dikurniakan anak. Kiranya tak ada cahaya mata, tak ada anak. Tinggal berdua je dekat Lenggong Perak tu. So nak dijadikan cerita, adalah satu hari Pakcik Din atau Pakcik Zainuddin kita ni bersama isteri dia turun ke Kuala Lumpur untuk pergi berjalan-jalan, shopping lah orang cakap kan. Daripada Perak tu dah lama dah tak turun ke ibu kota Kuala Lumpur ni. So Pakcik Zainuddin luangkan masa lebih kurang 4-5 hari lah kat Kuala Lumpur. Dan hari terakhir diorang datang KL ni, diorang tak memandu kereta, diorang naik public transportation, naik bus lah senang cerita. So dah spend time dalam 4-5 hari kat Kuala Lumpur. Pakcik Zainuddin pun dia nak pulang balik lah ke rumah dia. Kan, takkanlah dia terus nak menetap kat Kuala Lumpur. Kau ingat apa, Pakcik Zainuddin tu kaya sangat ke? Jadi hari terakhir tu, bas yang Pakcik Zainuddin dengan isteri dia akan naik ni akan bertolak daripada Jalan Duta, hentian Jalan Duta, dalam pukul 11 malam. Dan waktu Pakcik Zainuddin menaiki bas untuk pulang ke Kampung Batu Puteri, rumah dia, Pakcik Zainuddin perasan dalam banyak-banyak penumpang tu ada 3 orang pemuda yang Pakcik Zainuddin katakan usia diorang lebih kurang 20-an lah. Muka baik, muka beriman. Muka yang apa, jenis budak-budak baik lah senang cerita. Kita kadang-kadang boleh rasa aura tu. Jadi Pakcik Zainuddin perhatikan 3 orang pemuda ni yang kemungkinan sahabat ni kan, kawan rapat. Tiga-tiga pemuda ni duduk betul-betul dekat tempat duduk paling belakang dalam bas tu. Jadi Pakcik Zainuddin pun sepanjang perjalanan tu adalah beramah mesra. Ada berborak sikit. Isteri dia tak berborak pun, tapi Pakcik Zainuddin je berborak dengan 3 orang pemuda ni. Dah makan masa lebih kurang 3-4 jam macam tu dalam bas. Dan daripada pukul 11 sampai je dekat area Lenggong tu dah pukul 3 pagi. 3 pagi. So disebabkan Pakcik Zainuddin ni dia tinggal dekat Kampung Batu Puteri, kalau katalah kan bas tu kalau berhenti dekat hentian Lenggong, hentian bas Lenggong, lagi jauh Pakcik Zainuddin dan isteri dia nak pulang ke rumah. Jadi dah pukul 3 pagi, apabila bas tu memang lalu dekat kampung Pakcik Zainuddin ni, Pakcik Zainuddin pun mengarahkan pemandu bas tu untuk berhenti kat tepi jalan je. Pakcik Zainuddin cakap, abang, depan tu nanti boleh berhenti tak bang? Senang sikit. Saya turun tepi jalan je, tak apa. Rumah saya pun dekat je, kampung saya sebelah ni je. Jadi pemandu bas tu pun turunlah kan Pakcik Zainuddin dan juga isteri dia. Cumanya, yang peliknya, 3 orang pemuda yang berborak ataupun yang telah menarik perhatian Pakcik Zainuddin, dia orang pun turun sekali. Jadi pada masa tu Pakcik Zainuddin ni pelik lah. Setahu aku korang ni tinggal dekat Kampung Batu Dinding. Kampung Batu Dinding lebih kurang jarak daripada kampung Pakcik Zainuddin ni lebih kurang 10 kilometer. Kiranya Kampung Batu Puteri nak pergi ke Kampung Batu Dinding, banyak pula batu kan. Senang cerita 10 km jarak dia. Okey, faham? Jadi bila 3 orang pemuda ni turun bersama Pakcik Zainuddin,
Pakcik Zarudin pun tanyalah tiga orang ni. Bila bas dah berlalu pergi, Pakcik Zarudin tanya, "Eh, korang ni yang ikut pakcik juga, kenapa? Tahulah kita rapat, tapi pakcik takde pun nak offer kau tidur rumah ke apa?" So, salah seorang pemuda ni cakap kat Pakcik Zainuddin, dia nak minta tolong. Dia cakap kat Pakcik Zainuddin, "Ah, pakcik, batuk pula. Minum air sekejap lah. Kita santai lah malam ni." Okey, sambung. "Ah, pakcik, nak minta tolong sikit boleh tak pakcik?" Pakcik Zainuddin tanyalah, "Ah, nak minta tolong apa ni kan? Lagi-lagi pula dah pukul 3 pagi." So, pemuda tu katakan, "Kalau tak keberatan, boleh tak Pakcik Zainuddin hantar diorang untuk balik ke kampung diorang yang terletak dekat kampung Batu Dinding? Dan diorang pun disebabkan dah malam, jalan pula gelap, diorang takut nak jalan kaki. Jadi, bila Pakcik Zainuddin perhatikan muka tiga orang pemuda ni, muka budak-budak baik, Pakcik Zainuddin pun sebagai seorang orang tua ataupun orang berumur lah, orang lama kan, dia rasa risau lah. Takkan dia nak biar je kalau apa-apa terjadi kat budak-budak ni. Pakcik Zainuddin dah rasa macam tanggungjawab dia. Jadi Pakcik Zainuddin pun offer lah diorang, "Ah, boleh lah pakcik nak kena balik dulu ni. Hantar isteri pakcik kat rumah. Lepas tu nanti kita pergi ambil kereta pakcik. Pakcik hantar kau balik ke kampung korang ni. Mana jauh pun, 10 kilo je." So, tiga orang pemuda ni pun setuju. Diorang pun ikutlah Pakcik Zainuddin dan juga isteri dia pergi terlebih dahulu ke rumah Pakcik Zainuddin. Lepas tu barulah naik kereta Pakcik Zainuddin menghala ke kampung Batu Dinding. Dan sebaik saja sampai dekat area kampung Batu Dinding tu, kebetulan budak-budak ni cakap diorang duduk, rumah diorang terletak paling hujung, paling dalam, memang kena masuk pedalaman sikit tau. Jadi sepanjang perjalanan tu Pakcik Zainuddin faham lah kan. Susahlah Pakcik Zainuddin, Pakcik Din je lah. So, Pakcik Din ni faham lah, patutlah budak-budak ni minta tolong aku. Memang jauh dah lah, dah 10 kilo tu. Lepas tu nak masuk pula, lagi dalam pula, sampai kan jalan yang menghala dalam tu dekat area surau lama. Dekat kampung Batu Dinding ni, dia ada satu surau lama tau. Dan daripada surau tu pula, lebih kurang 400 meter ke depan lagi, dah tak ada dah. Jalan dia tak berturap, jalan tanah merah tu. Jadi disebabkan Pakcik Zainuddin ni bawa kereta time tu kereta biasa je, dia tak bagi tahu pula kan. Dan kejadian ni lagi sekali Zah lupa nak bagi tahu, kejadian ni berlaku 15 tahun yang lalu, dalam tahun 2006. So bila lepas je surau lama tu, jalan dah tak berturap dengan lumpurnya kejap berlubang-lubang. Lagi sekali salah seorang pemuda ni cakap kat Pakcik Zainuddin, "Pakcik, pakcik berhenti kat sini je lah pakcik. Kita orang risaulah sebab dekat depan ni jalan tak elok. Kan nanti rosak kereta pakcik." Jadi Pakcik Din tanya lagi sekali, "Korang ni biar betul kan? Tak apa, pakcik tak kisah, pakcik hantar korang lah sampai rumah." Tapi pemuda-pemuda ni tak nak. "Tak apa pakcik, pakcik tinggalkan kita orang kat sini je. Pakcik dah tolong ni pun dah, kami dah bersyukur sangat dah, dah nasib baik dah." Jadi okey lah, Pakcik Zainuddin pun benarlah kan, budak-budak yang keluar daripada kereta, okey, korang nak jalan, korang jalan lah. Dan suasana dia digambarkan oleh Pakcik Zainuddin gelap, tak ada cahaya. Kiranya jalan tu, Pakcik Zainuddin kalau tak mengharapkan lampu kereta, nak memandang ke depan, memang tak nampak apa, Mat. Jadi bila tiga orang pemuda tu dah ucap terima kasih, diorang pun turun. Pakcik Zainuddin pun terpaksa undurkan kereta dia. Tapi sebelum undur tu, Pakcik Zainuddin ni dia terfikirlah, kesian budak-budak ni. Dah lah dekat kawasan tu tak ada lampu. Dia nampaklah tiga orang pemuda ni nak berjalan masuk ke dalam lagi. Jadi apa sahaja bantuan yang Pakcik Zainuddin boleh kasi, Pakcik Zainuddin naklah kasi kan. Jadi Pakcik Zainuddin pun pasanglah high beam ataupun lampu kereta tu dia besar kan. At least adalah cahaya. Budak-budak ni bolehlah nampak ke mana dia orang nak tuju tu. Sebaik saja Pakcik Zainuddin pasang lampu tinggi, budak-budak ni tadi tak sampai pun 2 minit baru je jalan. Betul-betul dekat depan kereta Pakcik Zainuddin nak masuk ke dalam lagi. Tapi Pakcik Zainuddin tak nampak pun kelibat diorang. Sebaik saja cahaya kereta tu boom buka besar macam tu, kelibat ketiga-tiga orang pemuda ni hilang dalam sekelip mata. Macam tu je weh. Jadi pada masa tu Pakcik Zainuddin dia tak ada rasa takut. Meremang tu ada, tapi dia tak takut. Meremang tu ada. Macam mana tu aku tak faham lah. Maybe Pakcik Zainuddin ni nak cover macho kat lagi kot. Tapi dia katakan kepada Zaf, dia tak rasa takut, cuma dia pelik pada masa tu. Macam mana pemuda ni
boleh hilang dalam sekelip mata. Sebab jalan yang masuk ke dalam tu, mana ada sempang belok ke kiri, belok ke kanan yang budak-budak tu boleh pergi, yang boleh hilang dalam sekelip mata. Jalan tu memang straight je, terus je, tak tahulah pergi ke mana kan. Tapi budak-budak tu tak ada. Sebaik saja lampu besar pasang, hilang macam tu. Jadi pada malam tu, Pakcik Zainuddin pun pulanglah ke rumah macam biasa. Dan keesokan paginya, lepas dia dah bercocok tanam kat rumah dia, lebih kurang dalam pukul 2 petang, tiba-tiba Pakcik Zainuddin ni terfikir. Dia nak pergi ke kampung Batu Dinding lagi sekali. Sebab kebetulan, kawan Pakcik Zainuddin, senang cerita kita kasih nama dia Pakcik, ni lah, Pakcik... Pakcik apa? Pakcik Samad lah. Pakcik Samad. So ada salah seorang kawan Pakcik Zainuddin ni, yang dikenali sebagai Pakcik Samad, tinggal dekat kampung Batu Dinding, dan rumah Pakcik Samad ni pula berdekatan dengan surau lama. Jalan yang dilalui oleh Pakcik Zainuddin untuk hantar ketiga-tiga orang pemuda ni. Niat Pakcik Zainuddin nak tanya kawan baik dia, Pakcik Samad, berkenaan tiga orang pemuda ni, manalah tahu Pakcik Samad kenal ke, dan Pakcik Zainuddin juga nak tahu kalau terus lagi masuk ke dalam, apa perumahan yang ada kat dalam tu. Dan pada masa ni lah, sebaik saja Pakcik Zainuddin sampai dekat rumah kawan dia, apa yang diceritakan memang cukup mengejutkan Pakcik Zainuddin. Sebaik saja Pakcik Zainuddin sampai dekat rumah Pakcik Samad, Pakcik Zainuddin pun ceritalah kan, yang semalam aku baru pulang dengan isteri aku daripada Kuala Lumpur, pukul 11 malam naik bas kat Jalan Duta. Lepas tu kat dalam bas pula, Pakcik Zainuddin bertemu dengan tiga orang pemuda yang berupa tampan, yang handsome, putih, suci, muni, beriman muka dia. Lalu Pakcik Zainuddin pun menghantar budak-budak ni untuk balik ke kampung diorang yang terletak kat kampung Batu Dinding, yang betul-betul kat hujung kampung, lepas daripada surau lama. Dan sebaik saja Pakcik Zainuddin dah cerita semua benda, reaksi Pakcik Samad, Pakcik Samad ni tergelak je. Lalu Pakcik Samad pun cakap lah kat Pakcik Zainuddin, engkau ni berani betul engkau, orang kau tak kenal kau hantar balik. Dan Pakcik Zainuddin pun cakap lah, aku hantar diorang balik sebab diorang tu budak-budak lagi, muda lagi, Mat. Lagipun, semalam aku sampai sini dah pukul 3 pagi. Budak-budak tu minta tolong, aku hantarlah diorang. Sekarang ni aku nak tahu, lepas daripada kawasan rumah kau ni, kan, dekat area surau lama ni, kalau ke depan lagi, ada apa kat depan tu? Dan pada masa ni lah, Pakcik Zainuddin terkejut apabila Pakcik Samad cakap, engkau bukan orang pertama yang kena, Din. Dah banyak kali dah. Ada je kes yang macam ni. Jadi Pakcik Din ataupun Pakcik Zainuddin ni tak faham apa yang dimaksudkan oleh Pakcik Samad. Apa maksud kau terkena ni? Apa sebenarnya? Cuba kau terang kat aku. Kau janganlah berdolak dalih macam ni, berkias apa semua. Dan Pakcik Samad kata kan, macam ni, kalau kau nak tahu, Din, dekat depan ni, mana ada apa, Din? Aku ni rumah paling hujung dah ni. Kawasan perumahan dekat aku ni, ni dah paling hujung dah. Lepas daripada surau lama ni, kalau kau depan lagi, kau akan jumpa Sungai Perak. Dekat dengan Sungai Perak tu, adalah ladang-ladang ataupun dusun-dusun getah kan? Ladang getah. Ladang ke dusun? Ladang kot. Ladang-ladang getah, tempat apa orang-orang nak menoreh apa semua. Tapi rumah tak ada kat depan tu. Jadi, bila dengar macam tu, Pakcik Zainuddin ni, dia jadi terkejut. Engkau biar betul, Samad. Aku cukup yakin aku hantar budak-budak ni. Dan itulah yang dimaksudkan oleh Pakcik Samad. Itulah yang aku cakap, Din. Kau pekak ke apa? Tumbuk muka kau sekejap lagi. Pakcik Samad ni bengkak lah kan? Takkan kau tak faham lagi maksud aku? Kemungkinan yang kau hantar tu, bukan orang, Din. Bukan orang. Bila dengar, Pakcik Zainuddin pada masa tu meremang lah. Memang terus takut lah. Ni tak kelakar ni. Bukan orang. Dan menurut Pakcik Samad, kalau kau nak tahu, tak lama sebelum kau cerita kat aku ni, aku rasa beberapa minggu yang lepas, ada aku perasan seorang pemandu teksi ni, dia memandu betul-betul depan rumah aku ni. Lepas tu dia masuk ke dalam tu. Dalam pemikiran aku, ke mana pula teksi ni nak pergi? Takkanlah nak pergi memancing kat Sungai Perak tu. Time tu tak salah aku dah pukul 11 malam tau. So aku pun terniat bila teksi tu patah balik, aku nak tegur. Dan sebaik saja teksi tu patah balik, Pakcik Samad pun tahanlah teksi tu. Dan pemandu teksi tu merupakan seorang apek, seorang lelaki warga Cina, pakcik Cina lah. So bila dia nampak Pakcik Samad ni tahan,
Apek tu pun tanyalah Pak Cik Zamat. Ha, ya. You mau taksi ah? Lalu Pak Cik Zamat pun tanyalah Apek tu, "Eh, Apek, saya bukan mau taksi lah. Eh, ni, saya mau tanya you. You pergi masuk ini jalan, you nak pergi buat apa kat dalam tu, ha? You buat apa sebenarnya?" Dan Apek ni cakap, "Haiya, you tak ada nampak. Saya bawa taksi lah. Tadi ha, ada 3 orang amoi tau. Warga Cina jugalah, orang Cina. Budak-budak lah saya rasa. Biasalah budak-budak muda kan suka balik lambat. Saya hantarlah diorang balik kat rumah diorang. Eh, ini dalam ah, rumah banyak cantik ah, rumah banyak besar-besar." Bila dengar Apek Cina tu cakap macam tu, Pak Cik Samad pun terkejutlah. Pak Cik Samad cakap dekat Apek Cina ni, "Eh, you mabuk ke apa ni? You biar betul. Dalam ni mana ada rumah? Mana ada orang tinggal kat dalam ni? Ladang getah ada lah kat dalam ni." Bila Apek tu dengar Pak Cik Samad cakap macam tu, "Haiya, eh, you biar betul mah. Betul lah, saya baru hantarlah budak-budak itu masuk." Apa macam India pula, lantak lah. "Budak-budak itu masuk tau. Saya rumah cantik-cantik dalam ni. You jangan gurau dengan saya." Dan menurut Pak Cik Samad, memang tak ada rumah, Apek. Dalam ni tak ada siapa duduk. Rumah saya paling ujung. Eh, sekarang ni ah, you pergi baliklah. Lain kali kalau ada you nampak budak-budak laki ke budak-budak perempuan ke yang cakap nak balik ke kampung Batu Dinding, you tak payah hantarlah. You tak payah ambil. Lagi-lagi kalau dah lewat malam dan pemandu teksi tu pun berlalu pergi. Dan menurut Pak Cik Samad juga, selain daripada kejadian yang dialami oleh Pak Cik Zainuddin dan juga pemandu teksi tu, ada beberapa lagi kejadian yang diceritakan oleh penduduk-penduduk kampung yang tinggal dekat kampung Batu Dinding. Berdekatan dengan kawasan Bukit Dinding yang terletak ke area kampung tu, dia ada satu dusun ataupun ladang, ni lah, ladang kelapa sawit. Bukan, aku tumbuk muka kau. Bukan ladang kelapa sawit. Hey, lidah ni pun. Ladang ni, dusun getah. Tempat orang menoreh getah lah. So, adalah satu lagi kejadian diceritakan oleh salah seorang penduduk kampung yang dikenali sebagai Pakcik Ali. Senanglah, Pakcik Ali dengan isteri dia merupakan penoreh getah. Penoreh getah yang tegar. So, isteri dia nama Semah contohnya. So, Pakcik Ali dengan Makcik Semah ni, dia pergilah menebas, kan, lalang-lalang. Dia nak bersihkan kawasan pokok getah tu. Sambil tu nak menoreh getah lah. Time tu awal-awal pagi. So, tengah Pakcik Ali dengan Makcik Semah ni duk tebas segala lalang dekat ladang getah tu ataupun dusun getah tu, tak lama lepas tu, sebab jarak di antara Pakcik Ali dan Makcik Semah ni, dia duduk jauh sikit tau. Makcik Semah dah pergi hujung sana. Jadi, lepas dah lebih kurang sejam, dua jam macam tu, Makcik Semah pun datanglah kat Pakcik Ali. Dan Pakcik Ali cakaplah dekat isteri dia, "Eh, Semah, aku nampak engkau duduk kat ujung tadi tu. Kau buat apa sebenarnya?" Makcik Semah ni tak faham lah. "Apa abang ni buat apa lagi? Menebas lah." Dan Pakcik Ali cakap kat isteri dia, "Eh, Semah, selain menebas lah, eh, aku nampak kau macam berborak-berborak. Kau cakap seorang diri tu dah kenapa?" Dan menurut Makcik Semah, "Mana ada cakap seorang diri. Tadi bang, time saya menebas lalang dekat ujung-ujung tu, saya nampak ada seorang nenek. Nenek tua. Ha, nenek tua terbongkok-bongkok." So Makcik Semah ni tegur lah, "Eh, nek, nak pergi mana nenek?" Dan nenek tu cakap, "Nenek nak balik rumah. Rumah nenek dekat, betul-betul dekat tepi Sungai Perak tu." Dan nenek tu siap offer. Siap nak kasih Makcik Semah telur masin. Dia cakap kat Makcik Semah, "Engkau nak tak telur masin ni?" Tapi Makcik Semah tak nak lah. Dia cakap lah kat nenek tu, "Eh, tak apalah ni. Tak payahlah telur-telur masin kan. Nak buat apa? Tak apa. Nenek pergilah balik." Dan pada masa tu, Pakcik Ali tak ceritakan kepada isteri dia. So, Pakcik Ali pun teruslah ajak Makcik Semah ni pulang ke rumah. Dan bila dah balik rumah, barulah Pakcik Ali cakap kat isteri dia, "Eh, Semah, aku nak cakap kat kau ni. Aku tak nak cakap time kita ada dekat ladang getah tadi. Tapi, betul Semah, mana ada nenek? Engkau pun tahu kan, kita duduk sini dah berapa lama Semah? Mana ada orang yang duduk kat kawasan tepi Sungai Perak ni? Nenek tu kau pernah nampak ke tak?" Dan bila Makcik Semah ni fikir-fikir balik, "Eh, abang, alah janganlah abang. Betul lah saya tak pernah nampak." Oh, Zah pun meremang ni. Alamak. Tapi seram cerita ni.
So makcik semah bila fikir balik, ya Allah, dah siapa yang saya tegur tu? Dan disebabkan dah beberapa kejadian berlaku, terutamanya berhampiran dengan bukit dinding yang terletak ke kawasan kampung tu, ada yang percaya kemungkinan apa yang dialami oleh Pakcik Zainuddin, pemandu teksi Apek Cina tadi, dan juga Makcik Semah merupakan penampakan orang bunian. Ini yang Zah cakap tadi, orang bunian. Dan kita nak lari sikit daripada topik pada malam ni. Bukan lari jauh pun, lari sikit je. Sebab Zah nak tanya kepada geng Puaka, kalau korang sudi, tinggalkan komen dekat bawah, apa pendapat korang untuk diri Zah sendiri. Ni untuk diri Zah kan, jangan ada geng Puaka yang tiba-tiba, alah kau, macam tahu-tahu je kau ni, yo-yo je. Sebab ada yang komen macam tu. Zah tak ada cakap pun, Zah pakai hantu. Tapi ni pendapat je, tak payah serius sangat man. Ini pun cerita just have fun macam tu je. Tapi bunian ni, bagi diri Zah sendiri, bunian ni sama je lah dengan jin kan. Jin, bunian, bunian, jin. Dan bagi Zah, dia tak ada pun hantu. Mana ada hantu? Yang ada iblis, syaitan, jin. Cumanya yang Zah tahu bunian ni adalah yang beragama Islam, ada yang kafir. Tapi itulah jin. Jin memang ada bermacam-macam jenis agama. Ada yang agama Islam, ada yang agama lain kan. Ada yang kafir apa semua. Apa perbezaan? Kenapa masyarakat kita selalu membezakan seolah-olah bunian ni dia ada satu taraf ataupun ada satu kedudukan yang berbeza berbanding hantu-hantu lain? Contohnya pocong, pontianak, apa semua. Adakah disebabkan hantu-hantu lain tak ada kampung? Ataupun adakah disebabkan bunian ni perwatakan dia, rupa dia lebih kurang macam orang? Sebab itulah dia dikategorikan dekat kategori yang lain. Alah, seramlah. Makhluk halus pun ada kategori. Okey, kita nak back pada story balik. Selain daripada kejadian seram yang dialami oleh Pakcik Ali dan juga Pakcik Zainuddin kita semua, ada satu lagi kejadian yang dialami oleh beberapa pemuda-pemuda kampung. Dikatakan pemuda-pemuda kampung yang suka lepak warung sampai pukul 10 malam, 12 malam, main dam ular lah, berborak-berborak, kalau tak pun pergi apa petik gitar kat tepi longkang dengan 2-3 orang kawan. Ada sesetengah pemuda-pemuda kampung ni, kalau diorang nak balik ke rumah, diorang kena lalu dekat kawasan surau lama yang terletak dekat kampung Batu Dinding ni. Dan surau lama tu pun dikatakan mempunyai cerita-cerita mistik. Sebab beberapa orang dah yang tinggal kat kampung tu cakap, apabila diorang pulang ke rumah, bila diorang lalu je dekat kawasan surau lama tu, dalam pukul 1-2 pagi, diorang akan terdengar suara seolah-olah orang tengah mengaji kat dalam surau. Jadi bila diorang dengar macam tu, pada awalnya diorang tak takut lah. Dia fikir, oh, ada juga orang yang baca Quran malam-malam. Alhamdulillah, eloklah kan? Tapi pemuda-pemuda kampung ni, dia ingin nak tengok, oh, imam ke? Ha, kalau tak pun, sebab ada dengar suara lelaki, suara perempuan, kan? Ada event ke malam ni? Memang ada bacaan Quran beramai-ramai ke? Tapi yang buat diorang takut, apabila diorang jenguk daripada luar surau tu, nak tengok ke dalam, siapa yang tengah membaca Quran ni? Dah pukul 1 pagi, 2 pagi macam tu, diorang tak nampak sesiapa. Kawasan dekat dalam surau tu gelap, tak ada satu kelibat orang pun. Tapi pada masa tu, diorang tetap mendengar bunyi alunan seakan-akan orang sedang membaca Al-Quran. So bila dah nampak macam tu, pemuda-pemuda kampung ni memang caw balik rumah lah mat. Kau nak tunggu situ, berani pula. Oi, memang tak lah. Walaupun, yelah, baca Quran, walaupun kau dengar bacaan ayat Al-Quran tu, kau tak perlu takut sebenarnya. Tapi bila kau tengok tak ada orang, oi, automatik, kita ni manusia kan, hui, memang cabut. Dan ada juga menurut imam, setiap kali diorang solat, terutamanya solat isyak ataupun solat sunat ke apa, pada belah malam, seakan-akan jemaah yang mengaminkan solat tu, bila diorang solat berjemaah, memang ramai. Dia pernah ternampak yang jemaah-jemaah kadang-kadang sampai saf tu, selalunya dekat surau tu 2 saf je paling kurang. Tapi ni sampai 5-6 saf tau, line, barisan apa tu, jemaah tu. Dan kadang-kadang orang yang datang solat berjemaah, imam tu katakan dia tak kenal pun. Muka semua macam budak-budak muda, baya 20-an, 30-an, muka diorang bersih. Tapi imam tu, sebab kampung tu tak adalah besar, so penduduk-penduduk situ kenal lah di antara satu sama lain. Tapi jemaah-jemaah yang datang ramai-ramai ni, tak pernah tengok pun, imam tak pernah nampak pun. Jadi bila dia solat berjemaah, bila part amin tu,
Amin. Ramai yang amin. Dan sebaik saja selesai solat, sebaik saja imam tu tengah nak baca doa, berzikir lepas solat apa semua kan, bila dia pusing je ke belakang untuk imam tu menghadap ke arah makmum, dia terkejut sebabkan saf yang 5-6 saf tadi sekarang ni tinggal 2 saf je. Pemuda-pemuda yang imam ni perasan dah hilang. Budak-budak yang begitu ramai yang datang ke dalam surau nak solat sekali, dalam sekelip mata, tak sampai 1-2 saat lepas solat apa semua, imam tu pusing tengok dah tak ada orang. Dan itulah beberapa pengalaman yang dialami oleh penduduk-penduduk yang tinggal dekat area Lenggong, ataupun lebih spesifik yang tinggal dekat Kampung Bukit Dinding. Kampung Bukit Dinding bukan, Kampung Batu Dinding yang terletak kat Perak. Walaupun kejadian ni dah berlaku pada tahun 2006, tetapi menurut Encik Zainuddin ataupun Pakcik Zainuddin, benda ni masih lagi dialami sekali-sekala oleh penduduk-penduduk kampung kat situ. Memang akan ada penampakan orang yang berjalan, kadang-kadang laki, kadang-kadang perempuan, berpakaian putih, jalan melepasi surau lama tu masuk ke dalam, menghala ke area Sungai Perak. So pada malam ni, kalau ada di antara geng puaka yang tinggal dekat area Kampung Batu Dinding, mungkin korang boleh berkongsi apa sahaja pengalaman, adakah kisah ni betul ataupun tidak, wallahualam. Tapi apa yang penting adalah ambil segala pengajaran daripada kisah pada malam ni. Dan itulah yang merupakan perkongsian yang walaupun pendek tetapi bagi Zaf agak menarik, sebab Zaf boleh lepak-lepak santai berkongsi dengan korang dan kita bertukar-tukar pendapat. Tapi ingat, jangan ambil serius, jangan terlalu taksub. Anggap saja sebagai hiburan. Apa yang baik kita ambil, apa yang tak baik kita dengar aje lah, macam menonton televisyen ataupun menonton wayang apa semua kan. Tak payah sampai terbawa-bawa sangat, fikir biar betul man, biar betul, sampai serabut kepala. Alah, relax man. Zaf kadang kelakar betul tu komen. Ada juga yang serius tu. Zaf pernah dapat satu komen, dia komen kat Zaf, engkau ni macam tahu je jenis hantu. Alah, engkau kalau tak tahu tak payah reka. Minta maaf lah kan. Zaf pun minta maaf lah. Tak tahu pula. Kemungkinan yang komen tu, Zaf minta maaf lah, kemungkinan dia pengerusi hantu-hantu Malaysia lah kot. So bila dia dah memang ada, dia dah pakar dalam bab-bab hantu. So bila dia tengok Zaf ni cerita kan, kadang-kadang pocong boleh terbang lah, pocong pakai baju warna oren lah, warna merah apa ya. So agaknya dia marah. Dia triggered. Weh, Zaf ni reka cerita kuat sangat lah. Tapi macam biasa lah, dalam malam puaka, keseraman level pisang, macam Zaf kisah pula. So kalau korang suka, tak nak lengah masa dah. Itu je lah kisah pada malam ni. Tekan button subscribe, hit that subscribe button, dan juga bell notification supaya stay Eliza upload video baru, korang akan dapat tahu guys. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam malam puaka yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Kepada semua haters, macam biasa, tekan je button dislike, komen je apa yang korang nak. InsyaAllah Zaf doakan semoga kita bertemu di syurga kelak. Semakin Zaf berjaya, semakin membuatkan korang tak senang duduk. Amboi, semua rezeki daripada Allah Subhanahu Taala. Yakinlah di dalam hatimu, wahai insan. Bye bye guys. Stay safe, stay healthy.